Semua apa yang disebut dalam filem Irma Fatimah itu yang berlaku dalam realiti memang ada menyerahkan tubuh kepada guru kononnya apa? Kononnya untuk membersihkan diri, untuk menyucik memang ada. Adegan cium ayak, minum ayak kaki, cium kaki itu memang wujud. Irma Fatimah ni saya nak bagi kredit pada beliau. Filem yang saya tak suruh tuan tengok, saya sendiri tak tengok. Saya hanya tengok potongan-potongan. Ramai orang marah. Kononnya Irma Fatimah menjatuhkan maruah ahli agama, menghina para habib. Basapa nak rasa terhina? Basapa nak rasa marah? Kalau dia tak buat benda tu, tak payahlah terasa. Itu masalah dia kadang-kadang. Bila kita ceramah, bila kita cakap, jangan ligan dunia, jangan kejar dunia, ingat akhirat. Kita tak sebut nama, tak mention siapa-siapa. Dia pergi berasa, aku ni tak puas hati dengan ustaz ni. Dia kata ke aku. Dia tak sebut nama hang. Jadi Irma Fatimah buat satu filem bagus. Mesej dia ada walaupun kita tak setuju lah dengan beberapa adegan-adegan yang tak sepatutnya lah. Yang tu salah-salah lah. Tapi ada saya dimaklumkan tontonan hampir satu bilion seribu juta orang menonton. Dan mesej ini, ini yang kita akan sebut kepada tuan-tuan. Bahawa adanya golongan yang bertopengkan agama, bertopengkan jubah serban, kononnya wakil Allah, kononnya wakil Rasulullah. Ini contoh kena jaga ni. Dan watak-watak seperti kalsum. Tahu kalsum? Duk ada dalam dunia realiti. Sanggup meninggalkan suami Sanggup bercerai Untuk mempertahankan Tok Guru Oh jangan main Walik Sebab itu ini yang ditekankan di Perlis Kita nak ajar tidak ada orang yang maksum Perkataan guru tak sama dengan perkataan Allah dan Rasul Ini semua Rasulullah Itu sebab itu kita tentang golongan yang duk bermimpi Kononnya Rasulullah hadir dalam majlis Kononnya bertemu dengan Rasulullah. Kononnya Rasulullah hadir dalam majlis dia, Pak. Ni walik dua abang ni. Dia duduk di, walik walik kata Pak. Tuan-tuan. Saya pun ada anak murid. Ada juga anak-anak murid yang segak. Saya pun boleh abang. Rasulullah telah menikahkan batin kita dua. Ha. Yang tak lawa, saya bagi kat tuan-tuan. Kalsum ambil kat tuan-tuan. Baiduri saya ambil Semua lagu tu lah Daripada Akhirnya orang Watak-watak seperti apa tu Yang Pengekok-pengekok dia seorang dua tu Saya tak kenal sangat tu Bendahara yang dia sayang ni Sepatah apa tak persoalan Antara ciri-ciri anak murid tu apa Tak mempersoal Walik telah menerima wahyu Walik semua apa yang disebut dalam filem Irma Fatimah itu yang berlaku dalam realiti. Memang ada menyerahkan tubuh kepada guru kononnya apa? Kononnya untuk membersihkan diri, untuk menyucik memang ada. Adegan cium air, minum air kaki, cium kaki itu memang wujud. Tengok. Jangan wali adalah wali Allah. Wali bertemu dengan Rasulullah. Angkat diri, membesarkan diri guru. Bila membesarkan diri guru Orang mula tak asu Orang mula tak ajuk Orang mula apa? Ikut Dan cuba tuan tengok Semua kena ke dia Semua belah untung ke walik Dan mana ada tok guru yang rugi Habak ke anak murid Jangan kejar dunia Jangan kejar dunia Tengok tu dia tok guru Dua kali dunia lebih daripada kita saya tak kata salah kalau dengan cara yang betul. Tapi tuan-tuan tengok. Pau duit anak murid. Habang ini untuk perjuangan agama. Ini untuk akhirat. Menggunakan apa? Sent Dia guna sentimen. Mainkan emosi orang. Ini untuk jemaah kita. Ini untuk perjuangan kita. Sesiapa yang mengikut kita akan masuk ke dalam syurga. Rasulullah hadir. Ya Rasulullah, Lepas tu Walid pun Memang ada tuan-tuan Ya Rasulullah Rasulullah telah memberitahu kepada Walid Bahawa Walid akan bernikah Dengan puteri Gunung Ledang Tak ada pula Rasulullah Habak so, Walid menikah dengan kalsium tu Itu pada anak Sebab itu agama Tak benarkan kita mengangkat guru-guru Setanding dengan Allah dan Rasul Ada hadis Yang diruayatkan oleh Al-Imam Al-Tirmidhi Hadis ni patutnya menjadi pegangan bagi kita. Sebab itu kita diperlis dan aliran sunnah, gerakan sunnah tidak pernah mengajar anak-anak murid membesarkan guru, mengagungkan tokoh, memuja tokoh, salam cium tangan tak diajar. Salam cium kaki, ambil berkat. Siapa mengaji sunnah benda-benda ni tak ada. Siapa dia yang ustaz-ustaz sunnah suruh pergi ambil berkat dengan dia? So, pergi minum air liok dia. Telan kehak dia. Melainkan gerakan-gerakan ni... ...yang bertentangan dengan sunnah. Yang ni ajar. Telan kehak guru. Minum ludah guru. Ha? Minum air bekas tu guru. Jalan depan tu guru kena melutut. Jalan kena tunduk. Cium kaki tu guru. Mengagung-agungkan guru. Tak ada dalam sunnah. Tak ada. Sehingga kita berani untuk tanya tu guru ni... ...amalan tu guru ni dalil mana? Hadis mana? Kami bukan nak ikut Tuk Guru, kami nak ikut Nabi. Biadab dengan ulama. Tak hormat ulama. Daging para ulama beracun. Ha, duk main buah tu. Siapa dia Tuk Ulama? Wadik lah. Ha, kena hang? Kena ke dia? Daging dia saja beracun. Daging kita tak beracun. Maka akhirnya menjadikan masyarakat bodoh. Ikut. Yang kaya-kaya semua rasa berdosa. Bagi duit kat Tok Guru Tok Guru pun tolong doa Cuci dosa Dah jadi macam Kristian Semayang tak payah Ibadat apa tak payah Bagi satu ribu dua ribu Tok Guru pun doa lah Lega dia Hujung tahun pergi Mekah Balik mai cuci dosa dua, dua seminggu dua pakai jubah Lepas tu menari golek balik Ini yang kita tak mau. Sebab itu orang yang mengaji sunnah Cerdik Orang yang mengaji sunnah tak ada taklik buta tak ada taksu. Pasal itu orang sunnah bila tengok filem-filem macam ni, tengok cerita-cerita macam ni, kita setuju. Kerana itu yang jadi penyakit sekarang. Dan orang yang buat benda ni dia tak suka, pasal apa dia tak suka? Kerana ini membuka pekong di dada, membongkar kegiatan dia, Menyebabkan masyarakat cerdik, masyarakat nampak hal itu, dia tak maulah. Dia punya modus operandi dia, dia punya apa? penipuan dia orang tahu jadi oh tak bagus ni hina ulama hina orang pakai jubah hina orang pakai serban hina habib hina tok guru dia bukan kata semua yang buat kelaku tu berasalah yang hang tak yang hang tak ada kaitan meloncat lebih macam apa sebab itu ada hadis Adi bin Hatim Adi bin Hatim ni dia orang Kristian dia masuk Islam selepas itu dia mari bertemu dengan Nabi sallallahu alaihi wasallam Masa dia mai tu kebetulan Nabi sallallahu alaihi wasallam membaca ayat al-Quran dalam surah At-Taubah ayat 31. Orang sunnah ayat ni sentiasa menjadi pegangan dan panduan. Orang mengaji sunnah, orang yang kenal dengan sunnah, dia sentiasa jadikan surah At-Taubah 31 ni sebagai pedoman dan panduan dia. Tidak ada yang lebih besar dan yang lebih mulia daripada Allah dan Rasul. Tok guru ke, tok syekh ke, mufti ke, siapa ke? Perkataan dia tak dipakai selagi mana tak ada dalil. Ittakhadhu ahbarahum wa ruhbanahum min dunillah. Mereka mengambil. Siapa dia mereka ni? Orang Kristian. Siapa dia Adi? Dia Kristian. tuan kena faham cerita ni. Surah Tawbah kata orang-orang Kristian -orang mengambil rahib Padri mereka... Ulama' mereka... Sekolah mereka... Tok-tok guru mereka... tok Syekh mereka... Sebagai apa? Arbaban min dunillah... Sebagai sembahan selain daripada Allah... Adi dia Kristian... Adi ni dia Kristian... Ayat itu bercakap tentang orang Kristian... Adi kata, Ya Rasulullah... Tak... Adi membantah... Adi kata, Tak... Kami tak sembah Padri... Kami tak sembah Tok... Tok guru kami, kami tak sembah ulama kami. Dia faham sembah tu pi duk... Nabi kata, "Bala." Nabi kata, "Bahkan." ha, dia tengok apa maksud ibadah. "Innama harramu 'alaihim al-halal wa ahallu lahum al-haram fattaba'uhum." fadalik ibadatu hub nabi kata apa adi adi aku nak tanya betul tak orang kristian ni apabila ada benda yang allah haramkan dihalalkan oleh ulama-ulama padri-padri kamu dan ada benda yang allah halalkan padri kamu haramkan Benda yang Allah haramkan, padri kamu halalkan. Fattabahuhum, kamu ikut yang padri punya fatwa, padri punya pendapat, betul ke tak betul? Hadir kata ya. Nabi kata itu ibadah, itu sembah. Itu menyembah. Faham tak tuan-tuan? Ta'assub, taklid buta bercanggah dengan Quran dan Sunnah, bercanggah dengan kitab, mendahulukan perkataan guru. Ni hadis. Hadis kata itu ibadah. Nabi kata itu ibadah. Itu menyembah. Ha, kalau yang tu betul. Dan orang-orang padri. Kalau tuan-tuan tengok di dalam Injil. Di dalam Injil. Mereka ada power tau. Power apa? Boleh mengharamkan apa yang halal. Boleh menghalalkan apa yang haram. Allah kata nak menikah. Kena ada wali. Tak boleh lebih daripada empat. Mai dekat wali, wali kata apa? Macam mana kita nak menikah wali apa tak ada? Kita menikah batin. Da, ada ada tak Quran kata menikah batin? Ada tak hadis menikah batin? Ada tak Rasulullah menikah batin? Ada atau tidak? Lepas tu yang apa pergi menikah batin macam apa? Wali yang buat. Wali kata boleh. Nampak? Lepas tu wali pula menikah bukan seorang, bukan dua, bukan tiga, bukan empat. Berapa tak tahu Lebih pada empat Main mana? Main pasal apa boleh? Walid Walid mendapat wahyu daripada Rasulullah. Walid telah berjumpa dengan Rasulullah. Walid pun duduk-duduk sasak sekarang. Rasulullah telah memberitahu. Duk pakai. Ini yang duk berlaku ni. Mimpi jumpa Rasulullah. Bertemu dengan Rasulullah. Masa itu kita sekat jalan-jalan ini. Abu Bakar tak jumpa Rasulullah. Omar tak jumpa Tidak ada sahabat yang bertemu dengan Rasulullah Selepas daripada Rasulullah wafat Banyak krisis pada zaman Rasulullah Pada zaman selepas Rasulullah wafat Nak pilih khalifah Krisis Aisyah dengan Ali Krisis Ali dengan Muawiyah Krisis Pada zaman Abu Bakar Krisis Ada banyak krisis Siapa pun tak Mengaku jumpa Rasulullah tiba-tiba mai kat kita sehari dua ni tak dan sad Rasulullah Rasul tiba-tiba dia cakap tercekir mata Patu enta nampak Rasul Muhammad Ana tak nampak enta terhijab hati hitam hanya hati-hati yang putih melihat Rasulullah Yang hitam tu kita yang putih tu dia Pasal itu, kita tak ada dalam sunnah tak ada benda ni. Pasal itu agama. Agama bukan pada guru, agama bukan pada pemimpin, agama bukan pada tokoh, tok syih. Agama pada Allah dan Rasul. Dan kita jangan sangka paling besar kesalahan yang berlaku dalam masyarakat kita apabila memaksumkan syekh, guru dan tokoh. Ini Takkan dia silapku Takkan dia tak retikku Takkan dia salah Ini memaksum Ini masalah besar ni Hatta Nabi SAW kata apa Aku manusia silap dan salah Hatta Nabi ada kemungkinan silap Dan Nabi ternyata dia silap dalam beberapa perkara Tiba-tiba main pada kita memaksumkan Mensucikan Mentakdis Tentu ingat perkataan ni Mentakdiskan mensucikan guru ini yang berlaku pada ajaran Kristian padri disucikan sehingga padri itu pula ada power ampunkan dosa orang kita pula nak tanya kalau padri itu berdosa siapa nak ampunkan dia dia ampun diri dia sendiri itu dia punya sakat maka sebab itu ini yang kita nak didik dalam masyarakat kita dan kita nak kempen dalam masyarakat kita ajaran yang benar ajaran mengikut sunnah Nabi bukan tuk guru bukan semua saya sebut ni jangan duk loncat jangan duk marah Irma Fatimah buat filem pada pihak-pihak yang berkenaan